apakah kasih le? Takkan pandai fule. Tukar tunai ke amin suara parah tiang tuma. Kau selepas hukum di bela lakum sopan licu terang tuna lom keron rap tiang cah. Sama kau ngah melam makan mai kau ngah melam pakai pakai garai capa panas capa tangan dalam daga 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 panas kami daga daga kapa tak sakat tak akat tak tak sakit apa kau boleh nak terus marah pakai akan lah suasa kau capa capa saya zakat kau boleh fakir ngapa pakai ngapa kasih dengar apa ngapa kasih dengar apa mineral di sini lo mineral di sini lo asir mi dila lami dila cikam mi dila tumi dila kilo mi dila bulu mi dila numi dila marah mi dila cima mi dila marah mi dila cikam mi dila tumi dila baru cuak kau baru cuak kau asir mi dila lami dila cikam mi dila tumi dila kilo mi dila bulu mi dila numi dila marah mi dila cima mi dila marah mi dila cikam mi dila tumi dila baru cuak kau baru cuak kau Kau dah hangkan dalam bepakan dia boleh simak singa sing suai inzing azura enga zunghi Dutuk kena takat takat kui kena kabeng cok Nada kek kek pekak bingam hanya maka desa Tila pekak pekak leda pura baga kecuri kuni pun Nelo topak ke level lo dan baga tegak ipun Pada baga pasal buka buka cuma pasal buka barang pelak Ngalah cak nilo cuka pek